Ni sampai saya masuk pro ya. Target down. Target down.
kita menang. Oh, 5 menit ya. Kita kalah satu match. Tak terlampau. Dan lah, pukul sekejap sana. Tempoh sekejap ni. Kita buat satu match lagi. Harap masuk pro, geng. Harap lah. Tak masuk. Kalau tak masuk, buat satu match lagi lah. Tak masuk. Kita mesti kita like-like tu. Buat dulu. Alah, tak masuk, geng. Kita akan buat satu match lagi. Yang 36 je, guys. Kita kebujuan. So, level. Nanti saya buatlah video saya main Battle Royale. Ramai gini. Pada match lagi, guys. Kalau main COD ni kita kena tenang. Tuan tu cakap lah, kita kena tenang. Tak tenang tak menang. Santai. Santai je main. Tu santai. Buat bertenang. We've taken the lead. Oh, tunggu sekali mati. Ni game ni sangat juga. Tengok naik cepat. It's too close. Fight harder. Oh, badan tu. Ayo lo. Saya guna pistol saja. Kita kena cepat ni. Dapatkan 30. 30 dah cukup lah tu. Atas ada orang. Kena halang orang tu. Enemy in sight. Target down. Target down. Changing mag, cover me. Sudah hilang. Contact with enemy. Objective almost complete. Keep it up. Contact with enemy. Let's go. Get down. Oh, Lambie, tolong. Enemy in sight. Barbar. Roger, killer drone deployed. What are the...
punya. Enemy contact. Tango down. Changing mag. Cover me. Hunter killer drone on standby. Target down. Ya menang. Dan inilah penamatnya. Mungkin tak pula. Jadi nak tengok naik ring apa tu. Apa tahu tidak. Main lagi sekali. Kalau tak main orang. Nice work. Well done. Alah. Kita terpaksa main guys sampai naik pro. Apa-apa. Kita main sampai naik pro. Nombor 2 lah guys. Sampai naik pro guys. Alah terpusing pula. Okay. Jangan pusing, jangan pusing. Okay. Ini mesti patuh. Kita terpaksa gunakan email. Friendly hunter killer drone deployed. Tango down. Ada nama. Oh, tak nak mati. Down. Reloaded. Cover me.
Stop! Ya Allah. Ngeblank ya. Itu ada di atas lagi. Berapa kali tiba-tiba langsung mati ya geng. Mantap. Mantap. Stres. Sedihnya macam tu. Nak match lagi ke nak main battle royale? Okay guys, sebentar. Okay guys, kita sambung ni. Saya nak buat satu match lagi ke. Update satu. Okeylah, lama sangat lah. Okeylah, sampai di situ lagi video kita pada kali ini. Terima kasih like, comment, subscribe. Bye-bye. Assalamualaikum.